sikit juga kan. Kalau jadi macam pot menunggu. Pijuh orang nak main tadi. Nak menunggu. Macam dah kayuh nama. Mungkin ada kira expect? Ada kira expect? Tak. Tak. Oh. Dynamo macam gigi dia. Lagi terang. Betul lah. Kalau lagi laju, lagi terang. Kalau laju sangat, bakar. Hari geng gaya. Terlalu filet. Jom, gigi ni apa? Apa ni, mountain bike. Tu, tadi, geng Cina. Ramai. Ada orang nak orang. Tengok macam tak laju ingat apa? Cik tak laju. Dah naik aerobat. Berhenti rehat tu di Yan Mesin Minyak Petronas. Okey, jom kita meneruskan perjalanan. Thank you.
hari aku kena kena. Wow, wow. Oh, tani pula apa? Mau ni tayar tak gitu apa? Tayar. Ah, macam gadak macam set. Aha. Ini dah. Kita sampai Pantai Moni. Waterfront. Okey, sekarang kita singgah makan dulu. Mutiara. Arab. Okay. Apa dah? Arab dah terbaik. Tapi tak nak pergi. Arab dah yang terbaik. Roti satu.